Hi everyone, so as you can see from the title, so today I'm going to unbox my iPad Pro and the accessories, okay. But sayang sekali, tak semua barang dah sampai. Yang sampai ada dua sahaja. So this video akan direcord pada masa yang berbeza. And by the way, kalau korang tengok unboxing video, they will start with unboxing. Before I record this video, I ada buat poll dekat my IG and then my shops punya IG. Rata-rata pilih 80% caption and subs. Ni je lah masa yang I akan bercakap, dan lepas masa unboxing nanti takkan ada bercakap. Semuanya background music sahaja. So yang sampai pada hari ni adalah dua benda sahaja. Okay, so I'm going to show to you. Okay, ni this is the first one yang sampai. I excited gila walaupun dua je barang dah sampai. And then the second one is, ta-da, this one. Okay, iPad I tak sampai lagi. My screen protector tak sampai. Rasanya dua tu je kot. Let's unbox.
Thank you.